Alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Kita doakan yang terbaik bukan sahaja untuk uh, wanita hebat ini tetapi juga keseluruhan jemaah haji uh, yang sekarang ini uh, berusaha untuk melaksanakan ibadat mm -hmm. yang mabrur insya-Allah. Insha-Allah. Baik, Baik, berbalik pada topik yang cukup menarik pada pagi ini yang mm. kita nak kongsikan, kita ini ada buat tentang bola. Bidang tazlim. <laughs> bidang bidang <taznim>. saya. Ah, <laughs> ha, bolehlah nak main bola, tak pandai sangat tapi oh, ini pun. futsal kan, futsal. Woi, dulu. Bila ringan sikit, laju lari. Okey, kita nak cerita tentang perkembangan bola sepak negara sebenarnya okay. ada kaitan dengan apa yang insiden yang baru berlaku kita ada kita boleh kaitkan juga dan kita hmm. uh, bagaimana prestasi bola sepak negara dan pem, bagaimana uh, kita sebagai peminat dan macam-macam lagi ya kita nak kongsikan hari ini uh, okay. bersama tetamu istimewa Datuk Haji Kaidi Buyung bekas pemain kebangsaan assalamualaikum sahabat Terima kasih. bagus alhamdulillah <laughs> aura tu lain <laughs> macamlah <-macamu> datang tu <laughs> uh. dan ni orang kuat Ya beliau tahu macam-macam serba-serbi banyak yang boleh kita korek cerita hari pagi ni. <laughs> kita persilakan Rizal Hashim, blogger sukan. Selamat okay. pagi. Pagi. Hari ni okay. kita tak nak simpan simpan lah tak nak simpan simpanlah kalau di ha. bot tu muka agak lantang sedikit. <laughs> Baik, okay, okay kita terus kepada uh, isu ha. semasa ini. Mm. Um bola sepak uh, kita menanti begitu lama. Ada uh, titik kalau zaman datuk dulu Allah Allahuakbar, rata-rata uh, sokongan tidak berbelah bahagi, uh, pasukan yang kita sangat sanjungi mm. sampai sekarang kita sentiasa ingat dan kita sentiasa menghormati pasukan dahulu. Mm. Uh, kenapa itu tidak boleh berlaku? Konsisten itu tidak boleh berlaku sehingga kini. Sekarang. Mm. Okey, kalau saya ambil Sejarah balik lah. Yeah. Kalau kita tengok kita punya place dulu, tahun 1994 kita dah uh, berkata, buang ramai place kita yang yeah. A graded. Oh. oh Saya ambil A graded, B graded dengan C graded. Uh -huh. So dengan uh, terbuangnya A graded players, uh -huh. tinggallah B graded, C graded, C -graded. players so berapa lama kita nak ambil untuk B graded ni jadi A graded. Ah yeah. nah, ini satu masalah yang kita kena fikir juga. Ya yeah, ya yeah, okay, betul. Itu lah. menarik. Satu scope yang kita kena tengok juga tu. <laughs> Tapi <laughs> lagi satu kita nak tanya pada Rizal juga sebagai seorang blogger sukan tersohor, nak tahu pandangan anda. Kenapa kenapa sekali ni kalau kita boleh nyatakan di sini pada pandangan Rizal sini apa punca ke kemelesetan prestasi bola sepak negara secara keseluruhannya. Hmm saya saya rasa um bola sepak Malaysia ha. dia tidak merudum tetapi dia tidak meningkat. Nah, tidak meningkat. Ya. Yeah. Dia tidak merudum tapi dia tidak meningkat. Uh, dia stagnan Kenapa? Stagnant. Kenapa? dia? Uh, saya rasa uh, direction tidak ada. Okey. Dan uh, direction mesti ditentukan oleh uh, persatuan bola sepak Malaysia. Baik. Uh, dan kita lihat pelbagai usaha telah dilakukan. Uh -huh. uh, dan uh, kalau kita nak bercakap dalam masa 30 saat susah sebenarnya kerana <laughs> ia merangkumi pelbagai aspek, pelbagai faktor termasuk uh -huh. sosial budaya. Okay, dan, ini dan, yang kita nak dengar ini, aspek-aspek yeah. yang dinyatakan oleh Rizal sendiri. mungkin yang kamu kongsikan? Um, pertama, kita lihat uh, negara lain sudah uh, maju. Okay. Uh, kalau dulu kita jagoan di peringkat Asia Tenggara, sekarang ni kita mungkin nombor tiga, nombor empat. Eh. Kita hmm. di belakang Thailand dan juga di Vietnam. Hmm. Hmm. Kenapa begitu? Satu, kita lihat falsafah bola sepak kita uh, agak cacah marbah. Hmm. Uh, dan kita terpaksa bergantung banyak kepada kerajaan untuk membangunkan uh, di peringkat pembangunan Akan okay. umum. Uh, sebab hmm. itu saya rasa untuk menuding 100% jari kepada hmm. FM hmm. saya rasa tidak adil. Kerana kita lihat kalau dari usia um, 8 hingga 17 tahun kita bersi, um, berasaskan kepada sekolah eh pembangunan aha, kita aha. jadi mereka uh, pelajar dan murid sekolah hmm. uh, di bawah Kementerian Pelajaran hmm. dan juga kemudian Majlis Sukan Negara dan juga KBS mengambil alih uh, program pembangunan lepas uh, lepasan sekolah baru mereka pergi ke negeri masing-masing hmm. uh, dan uh, sistem negeri pula saya rasa tidak cukup perkasa hmm. untuk menggalakkan kecemerlangan dalam sepak nampak hmm, tak? nampak dah tu sebenarnya. Ini <laughs> <laughs> Datuk ah, bagaimana dia? Datuk dan ada Datuk melihat tadi seorang blogger yang memerhati dewasa yeah. ini itu yang berlaku. Datuk sendiri mungkin kita boleh ambil uh, rujukan sedikit pengalaman Mereka yang lepas. Tak, bagi saya sebagai hmm. seorang pemain you hmm. kena ada touches mesti banyak. Hmm kalau kita tengok sekarang ni kita punya anak-anak murid -anak sekolah kita detachers dia bila yang dia ada. Hmm. Ha Pentang pun tak pergi main bola lagi dia hmm. dah ada tuition dan sebagainya. Hmm. So macam kita dulu Pentang mesti kita main bola. Hmm. Ah ha, so detachers on football tu hmm. lebih banyak lah dialah dia. Itu sebab sekarang ni tumbuhnya akademi-akademi sukan hmm. yang uh, melatih budak-budak Hari Sabtu mm, dan Hari Ahad. Mm, mm, saya sendiri bu buka, saya berakademi sendiri. Oh, tapi, huh. hari Sabtu dan Hari Ahad je kita boleh uh, gunakan untuk mm, latihan. Mm, mm, so, ini tak tidak cukup. cukup eh? Tak cukup kita punya kena hari-hari dekat kena, kena at, at least 5 kali mana? seminggu 5 kali ah. seminggu ah. Ah. at least the touches tu ada Artinya kena ada sokongan yang jitu daripada ibu bapa jugalah hmm. itulah sebabnya itu, itu sebab ah. kita panggil parent ah. uh, Cakap dengan parent ah. ada yang parent terima ada yang parent tak terima yeah. sebab banyak masa lagi mengatakan bahawa uh, bola siapa itu bukan satu lagi bidang profesional oh. okay. itu, itu satu kita, persepsi ah. saya kira berbeza yeah. dengan kalau kita lihat di, di negara luar yeah. Yeah. contohnya academy uh, Manchester United sendiri yang melatih Adik-adik itu -adik daripada usia yang begitu muda ya, dan ini sebagai mereka memberi satu kepentingan kepada aktiviti ya, bersukan itu sendiri. Mungkin hmm. itu juga dari kalau, sini. Kalau di Eropah, hmm. uh, mereka berasaskan kepada kelab. Hmm. Hmm. Uh, jadi kita lihat uh, Manchester United ada akademi, yeah. kelab-kelab okay. uh, Stelio Pusma ada akademi. Kita tidak ada akademi sedemikian. Satu-satunya hmm. akademi yang ada adalah French United. Yeah. Akademi yang lengkap, yeah. di baik. Uh, dan kita lihat, uh, kalau saya, saya saya ambil contoh, hmm. saya mengantar anak saya hmm. uh, saya memikirkan dia ada bakat okay. tetapi disebabkan di sekolah pagi, petang Aha. di sekolah agama jadi dia tidak ada dapat that playing time macam apa yang datuk sebut tu bermakna hmm. dari 5 hingga 7. Kalau zaman saya Gen X ni, hmm. saya lahir tahun 70, petang-petang hmm. tu memang kalau di uh, urban areas tidak ada sekolah agama. Hmm. Jadi petang kita akan selepas main seti setiap kali baya, selepas asal, ha. kita akan main sampai nak masuk maghrib. Ya. Hmm. Jadi uh, budaya bola sepak itu ada. Hmm. Sekarang ni macam datuk kata, bermakna hmm. kalau mereka yang serius dalam bola sepak, hmm. mereka terpaksa pergi parents pasal pasanta hmm. setiap Sabtu dan Ahad. Mm. Jadi setiap Sabtu rahat. Jadi di Ma Isnin hingga Jumaat itu hmm. uh, hmm. tu dia dah, lah uh, so, so, dah longgar lah tu. lutut dah longgar <laughs> jadi mainan mesti mereka dapat. Kalau <laughs> teori pembangunan dalam bersifat <laughs> mesti ada sentuhan 10,000 jam sebelum ha. untuk mereka menjadi seorang pemain yang ada master basic Alamu. skills. Ha ha betul betul. betul. Okey dan berbalik uh, pada apa yang datuk-datuk tadi kena kita kena asah bakat ni daripada usia muda dari segi kekerapan tu sendiri ya, ya. supaya bakatnya akan teru teru terus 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 diasah. Tapi pada pada keadaan terkini kita saya nak menyentuh tentang pemain-pemain kita terlebih dahulu pasukan ya. bola sepak. Selain uh, apa yang dilihat oleh datuk sendiri kekurangan? mungkin dari segi faktor fizikal, kalau kita, kita tengok itu juga merupakan satu faktor. Fitness dari segi fitness, uh, fizikal mereka juga memainkan satu peranan. Mungkin itu juga perlu dititik beratkan. Dan banyak lagi perkara yeah, yang perlu ini. Ha, kita boleh kongsikan. Masa kita, <laughs> kita, ha. kita punya bagi bagi saya ni boleh saya pak profesional. You must be a professional yourself. Hmm. Yeah. Yeah. Hmm. Ha, okay. Dan kita kena tanya diri kita, apa dia professionalism yeah. Exactly. Ha, kalau saya tengok budak-budak bola kita sekarang ni, dia bukan profesional. Hmm. Ah, sorry tu saya tak. Bila kita tengok tanya dia punya resting heartbeat pun dia tak tahu. Apa ah, tu, tu? resting heartbeat dia pun dia tak tahu. Oh, resting heart yeah, heartbeat. Yeah. Ah, yeah. Ini yang kita nah, dia tak tahu <laughs> badan dia. First thing uh, a player must know about their body. Hmm. Ah, apa yang dia gunakan untuk certain, certain uh, exercise dan hmm. sebagainya. Facility Itupun, kita cukup ke ha, Kemudahan dalam membentuk itu. seseorang pemain hmm. itu saya kira festival kita di ISN cukup. Uh. Tapi apa yang uh, penting ni, the knowledge of the players tu. Setiap apa pemain, dia tu? Aa, peranan mereka. Setiap peranan tu, apa yang dia buat. Hmm. Pemakanan dia. Ya. Yeah. Resting dia. Hmm. Ha, adakah dia tahu that is professional in football? Hmm. Ha, jangan kata ah, dia ambil sambil. Boleh Suka je. Dia. Boleh je. Ha. <laughs> Itu sebab kita tengok lepas game, dia berjalan sana, lah, jalan situ. Patut lepas game, hmm. you uh. need the rest. Hmm. Ini ada yang berjalan sana tu Lepas game uh, Malaysia Cup juga lah malam lepas game hmm. boom, Makan uh, rojak lah Makan uh, mie lah Mie rebus uh, Ini yang berlaku dengan budak dia tak tahu What is professionalism is all about Rizal <laughs> saya, rasa, <laughs> saya, saya rasa kita profesional hanya ha? pada nama ha. Ha. Hmm. Aa, Dan kita lihat aa, bola sepak kalau zaman Datuk tahun 70-an belum ha. profesional lagi amatur hmm. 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 Maksudnya bekerja sepenuh masa kemudian hmm. bermain bola sepak sepanjang masa hmm. 82 baru kita ada Liga hmm. Kemudian okay. 89 semi pro hmm. Kemudian 95 baru fully professional hmm. 20 hmm. tahun yang lalu hmm. Tetapi aa, ekosistem yang ada tidak profesional sebab hmm. itu dalam FAM sendiri pun ada tindak-tindak tanduk yang tidak menceminkan uh, sifat profesional, hmm. di peringkat persatuan negeri pun tidak dan uh, di peringkat kerajaan pun kadang ini timbul dilema hmm. di antara semua pemegang kepentingan ini, pemegang taruh ini yang uh, menyebabkan kita tidak ada visi dan misi yang jelas dalam membangunkan bola sepak di semua peringkat. Hmm. Kita tidak berjuang untuk menghentam mana-mana pihak pagi ini yeah. tetapi hmm. uh, sepertinya dengan izin kita sudah fed up. Kan? saya secara rata-rata ramai di kalangan peminat-peminat bola sepak uh -huh. menyuarakan pandangan begitu dan itulah yang mereka salurkan uh, melalui insiden baru ini uh, kalau yeah. kita perhatikan ultras Melaya itu uh, mereka perlu dibangkitkan uh, mereka perlu diperlukan dalam stadium untuk membangkitkan semangat pemain saya rasa uh, cumanya um, adakah sampai satu tahap apabila mereka sudah tidak tahan mereka wajar berbuat demikian untuk menunjukkan rasa ketidakpuas hati kepada mana-mana pihak pandangan datuklah untuk perkara itu uh, bagi saya apa yang berlaku apa oh, hmm. daripada pak uh, dia, dia yang ultra ni hmm. insiden yang berlaku ni hmm. kita tak boleh marah dia dia terpaksa buat dah terpaksa, terpaksa buatlah buat hmm. mana saluran dia nak uh, ni dengan FM hmm. dia bukannya dalam sistem FM dia consider all over hmm. so macam mana dia nak dapat tarikan tu hmm. tarikan ni, itulah dia hmm. <laughs> uh, yang dia buat walaupun dia tahu benda tu salah dia terpaksa Aha. buat Eh, eh, eh. Ah, untuk membuka mata FM, membuka mata ah. yang yang berkenaan. Eh, eh. Tapi kita tahu benda tu salah. Dia pun saya kat dia pun tahu benda dia salah. tahu. Ah, Rizal, kenapa peminat-peminat kita, penyokong-penyokong kita tak boleh bertindak secara rasional? Okey, memang seperti mana yang a uh, nantu Ini saluran yeah. untuk mereka menyuarakan yeah. mereka tak puas hati dan sebagainya. Tapi ini juga menonjolkan imej yang begitu teruk bagi a yeah. uh, negara kita sendiri pagi-pagi hmm. dah uh, semua dah tertera di akhbar-akhbar tempatan hmm. termasukkan imej juga kerajaan Arab Saudi sudah pun mengemukakan uh, aduan secara rasmi kepada ha. kerajaan Malaysia hmm. uh, tetapi kita lihat um, di satu sudut ultras um, melaya ini uh, me, uh, menggambarkan keresahan peminat secara keseluruhan hmm. hmm. kalau zaman saya tonton tengok bola Datuk uh, ni kami uh, fans cukup pasif ha. dia ia, dia hanya boleh mengeluarkan kata-kata kesat tak ada pengadil Nah, <laughs> itu paling kuat paling kuat kan tidak, kuat, kuat, kuat. tidak uh -huh. kepada corak pengurusan hmm. sekarang hmm. ini kita tahu penonton kita lebih terdidik kadang-kadang hmm. ada daripada mereka yang lebih pandai daripada pengurusan uh, dalam bola sepak hmm. jadi itu kita tidak nafikan tetapi hmm. matlamat tidak menghalalkan cara yeah. two yeah. wrongs do not make a right yeah. jadi yeah. kalau FM salah ah. tidak memberi kita lesen untuk membuat salah juga yeah. kerana hmm. satu kalau saya membawa anak-anak di stadium okay. saya tidak mahu melihat uh, ada flare hmm. ada yeah. smoke bomb yeah. semua saya nak anak saya tengok bola dalam keadaan yang selamat hmm. ha, jadi uh, walaupun mereka memilih pertemuan menentang Arab Saudi minit ke-88 itu adalah simbolik kepada artikel 88 yang dulu dalam FAM ada hmm. untuk menghalang mana-mana pemegang jawatan dalam FAM mengeluarkan uh, kritikan okay. terhadap pengurusan FAM uh, di luar saluran Ha, jadi ha. itu itu sudah pun dimansuhkan. Hmm. Jadi kita lihat uh, keresahan kita faham, keresahan peminat mengatakan tidak ada kemajuan sejak 84. Ah hmm. uh, jadi uh, walaupun FFM uh, melaksanakan pelbagai program, yeah. Yeah. Uh, saya lihat uh, banyak program itu tidak berkesan dalam melahirkan pemain yang berkaliber. Hmm. Uh, jadi sebab itu saya rasa satu kajian ilmiah perlu hmm. dilakukan untuk untuk melihat mana Cara keseluruhan ni, secara keseluruhan memang dia. perlu dilakukan yeah. Secara drastik sebab kalau tidak seperti mana yang Rizal katakan tadi sure. kita tak sure. semakin teruk tapi hmm. kita stagnan yeah. kan kita tak menunjukkan uh, peningkatan kerana uh, ini merupakan saya kira satu sukan yang digemari ramai yeah. tak hmm. banyak boleh kita boleh kira dengan jari sebenarnya yang yang kita squash bola sepak hmm. kan yang popularnya Temanak, pastinya ah. tapi kita berjaya sebenarnya dengan Ultra Melayu ni pada saya uh, ia ia telah berjaya membangkitkan satu suasana yang berbeza di mana sokongan ini tidak berbelah bagi mahukan kemenangan tapi satu perkara yang lain juga dari segi sekuriti hmm. ya macam mana boleh uh, hmm. boleh kita perketat dan kita kemaskini kembali lah di situ sebab baru-baru ni kita sudah maklum bahawa alatan untuk Oh, uh, gendang yeah. paluan seperti gompak itu tidak dibenarkan tapi suara kita sudah malu memang hmm. tidak boleh dibenarkan ya, apa di mana kekurangan sekuriti saya Datuk? saya fikir benda ni memanglah sekuriti tu memang silap FM so semasa saya menjadi pengurus hmm. di stadium Shah Alam uh, dulu masa-masa hmm. mula-mula -masa -mula stadium dibuka tu hmm. kita ketat kita tak akan bagi orang bawa apa pun hmm. Ha, kita cek orang yang nak nak berbeluga pun bergual kena berbeluga pun kita akan cek ah ha, kompang ke apa ke senjata-senjata semua kita tak bagi bawa masuk hmm, hmm, so kita hmm, asyif hmm, hmm kalau kita tengok incident yang lepas ni hmm. macam-macam bawa masuk hmm. mana macam mana dia macam eh, benda tu datang Ah, itu itu ertinya di situ. Baik, uh, satu perkara lagi ada yang mengatakan bahawa di, lantaran sebab kita hmm. ni terlampau gairah nak mengejar pelbagai perlawanan dengan istilah nak mendedahkan pemain kita dengan perlawanan-perlawanan hmm. sama ada bersifat antarabangsa ini persahabatan ini, adakah itu juga memberikan bebanan sebenarnya kepada keseluruhan pasukan, yeah. pengurusan dan juga pemain itu sendiri? Kita minta pandangan Datuk dulu bagi saya pendedahan tu is a must okay. kita perlu dedahkan pemain kita mm -mm. kepada international game dan sebagainya mm -mm. lagi banyak game lagi baik mm -mm. So, sebab kita saya masa saya main pun kita pergi Europe every year mm -hmm. kita main di itu Europe itu perlulah kan? ha, mm -hmm. itu yang kita nak pendedahan tapi lah. uh, benda ni perlu kita orang kata simpan sebagai satu ilmu kita lah. Mm -hmm. ha, yang mana kita dapat tu simpan sebagai ilmu kita dan kita gunakan ke, di masa yang betul tewas tak apa Datuk? tewas tak apa ah, pengalaman lah, ah, tu pengalaman tu sendiri pengalaman kan orang yang berjaya dulu kena tewas dulu baru ah, oh, dia berjaya betul, kan baru oh, dia tahu mana ah, dia nak boleh perbaiki ah, untuk berjaya Rizal pandangan anda? Ah, soalan Isyam um, kita sebenarnya memerlukan banyak pertandingan peringkat terbangsa hmm, uh, okay. kita setiap kali kita ada PRA Piala Dunia kita betul. ada PRA Piala Asia hmm. uh, untuk pasukan junior kita ada um, uh, su Sukansi bawah 23 hmm. tahun dalam bola sepak seperti mana juga sukan-sukan lain kita perlukan pendedahan peringkat antarabangsa hmm. jadi kalau itulah peringkat yang paling tinggi kita boleh cuba kalau kita pernah muncul juara Piala AFF pada 2010 apakah kita boleh atau tidak melangkau melepasi jangka paras itu dengan syarat kita kena perlu pendedahan hmm. sebab hmm. itu kalau kita lihat Thailand sebagai penanda aras hmm. mereka sudah beberapa kali secara merit layak ke Piala Asia Hmm. Aa, dan kita kali terakhir 2007 sebagai tuan rumah. Sebelum itu secara merit 76 dan tahun 80. Itu tu zaman Datuk Main. Tama jadi aa, jadi sebab tu kita aa, kita sekarang ni bagi saya FM perlu ha. memberi aa, membuat satu misi dan visi yang jelas, hmm. satu plan transformasi hmm. yang merangkumi pelbagai aspek daripada sekolah hinggalah ke peringkat elit. Aa, tetapi ia memerlukan ah iltizam politik yang cukup so. besar ha. aa, untuk betul, melakukannya. Eh. So, sekarang ni apa perlu kita buat? dulu kita pernah dengar Khabar angin mengatakan bahawa kita mahu berada di satu uh, link ataupun tangga yang baik untuk satu tahun saya ingat lagi uh, tahun 2020 kita perlu ada satu tangga hmm. yang tepat hmm. tapi saya rasa melihat kepada keadaan ini kita hmm. berbaki dalam beberapa hari saya, saya rasa agak sukar jadi apa yang perlu kita lakukan sekarang ini? Kita mungkin sudah bosan menceritakan mengenai hmm. perkara yang sama. Rizal. Kena buat analisi suatlah. Yeah. Satu dan kemudian macam saya sebut, uh, pelan transformasi itu kena berdasarkan reali realiti. Sifat hmm. terbuka itu saya rasa juga. Sifat atur. terbuka, saya, kalau saya lihat dulu, uh, mungkin, Um, sebagai pengamal media hmm. kami sentiasa memberi teguran dan pandangan hmm. dan biasanya FAM ketika itu memang sentiasa terbuka menerima hmm. pendapat dan uh, dissenting view eh, iaitu yeah. teguran yeah. yang bermina yeah. uh, tetapi bukan dalam kalangan pengurusan dalam hmm. uh, jadi itu mungkin uh, sedikit uh, kelemahan mereka menyifatkan bahawa hmm. uh, semua ahli jawatankuasa mesti be bekerja dan berfikir sebagai satu tim Hmm. Uh, mana hmm. kalau da dalam mesyuarat kena setuju. Da tak tak mesyuarat tak da dalam tak setuju dalam mesyuarat tak apa. Tapi jangan di luar jangan bercakap dengan media. Yeah. Uh, jadi itu hmm. itu uh, peraturan yang ada dalam FM dan uh, saya rasa sedikit mungkin eh uh, uh, anjakkan paradigma itu perlu, perlu dalam semua pihak. Ha bagi Datuk sendiri kan sebagai seorang pemain dan uh, kalau dulu macam mana agaknya rutin tu uh, adakah pemain ini diberi peluang untuk menyuarakan mungkin ada dia tak puas hati pandangan dia sendiri mungkin dalam rombakan corak permainan ke atau macam mana? Mungkin perbezaan dulu dan sekarang dan apa yang boleh dilakukan peranan seorang pemain tu sendiri. So kalau kita bandingkan yeah. dulu ya. Yeah. Dulu yeah very close we yeah, are very close together lepas hmm. uh, training pun training? kita duduk minum sama lagi tapi yes. itu yang kata zaman ni berubah Betul. ha Betul. sekarang ni semua dia orang lepas training je bong dengan kita masing-masing hmm. eh ha ini beza dia dulu dan sekarang dulu kita hmm. masa berborak tu kita talking to each other lah hmm. ha, apa yang kita perlu buat apa yang saya tak, even saya dengan uh, pengadil pun duduk satu meja Hmm. Saya tanya bila every game dengan arwah Kiad Saya tanya dia apa yang saya buat salah. Apa spotumlah. Ah yeah. dan kita sendiri tanya pengadil ah. tu. Tapi sekarang nak jumpa pengadil pun pelayas takut. Habis game pun hilang. Tengok pengadil pun dia lari. Hmm. This is uh, I think uh, a wrong uh, concept lah Banyak ah, kena tengah menyebut pengadil you kena bola. Siapa je involved dengan bola tu, you kena duduk, you kena tanya. Baik technical man ke apa ke tanya apa salahnya peranan pemain juga begitu penting sebenarnya yeah. yeah, dalam menentukan ha. <laughs> uh, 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 pasukan tu sendiri Rizal eh mungkin hmm. macam Datuk katakan perbezaan dulu dengan sekarang memang yeah. nampak yeah. jauh sama sekali yeah. tapi sesuatu juga perlu dilakukan mungkin pengetahuan hmm. mereka tentang bola sepak hmm. peranan mereka semua sebab-sebab peranan saya per saya per satu, pemain satu benda Rizal yeah. dan kita rakan-rakan media kita ada satu menjawab nak, nak menggambarkan Uh, pemain itu bagaimana, nak menggambarkan pasukan itu bagaimana. Tetapi kalau mereka tidak menyokong pembentukan melalui uh, saluran media itu, ianya tidak akan menjadi. Sebab saya rasa media dah sentiasa cuba memberikan kegairahan, ya, ya, ya. peminat meminati, menyokong bola yeah. sepak padang dan kita sekarang ada media sosial untuk sama-sama yeah. memeriahkan keadaan mm. uh, dan kita lihat pendidikan terhadap uh, pemain itu penting mm. Sejak, sebab itu pembangunan dari peringkat kecil yeah. pendedahan kepada perkara-perkara asas itu betul, pemakanan mm. uh, bagaimana mereka nak didik ber bertemu dengan media secara profesional mm. Mm. sebab itu kita, saya saya merasakan bahawa Aha. kita hanya profesional pada nama Mm. Aa, kita masih lagi, aa, tindak tanduk kita masih lagi amatur mm. Membabitkan semua pihak Daripada pemain, jurulatih, pengurusan mm. Sebab itu kalau kita nak memperkasakan bola sepak kita semula Kita harus ada satu plan transformasi Dan Memang. ia harus dilakukan oleh FM Sebagai badan induk bola sepak negara Tapi Saya kita tetap punya aset pemain yang, ber, ber, yang hebat Kita tetap ada pemain-pemain yang hebat betul. Hebat mungkin di peringkat Asia Tenggara lah. Mm. Aa, kalau kalau mm. kita nak mengukur kehebatan mm. pemain kita mm. Mereka harus berani mm. pergi ke luar negara sebab hmm. itu kalau tahun 70-an, kenapa hmm. Korea dan Jepun uh, cepat uh, yeah, mendedahkan yeah, yeah. ini? Kerana dulu, -dulu Cha Bam Kian, uh, sezaman um, dengan Dato', hmm. tahun 77, dia Tidak sudah pergi Jom ke ni. Bundesliga. Hmm. Hmm. Kalau Jepun, ada Yasuhiko Okudera. Hmm. Hmm. Tetapi pemain kita hanya pergi ke Hong Kong. Hmm. Tidak ada yang berani melangkah pergi ke Eropah hmm. dan apa semua. Kalaulah mereka... Menjadi perintis kepada uh, tindakan sedemikian. Betul. Sudah tentu saya rasa satu budaya mengembara. Memang uh, memang sudah mengembangkan budaya. budaya itu. Pelan okay. transformasi yang drastik perlu dilakukan. Supaya kita beri satu kejutan lah. Kita ubah semua sekali <laughs> untuk satu perubahan yang drastik. Saranan Datuk sendiri sebagai bekas pemain dan juga um, lagi yang orang senang yang senang begitu kan. berpengalaman. Apa yang boleh benda datuk sarankan? Kalau kita tengok yang... Uh, ...apa ni... Uh, ...orang kuat bola... ...siapa? It's FM. Hmm. Yeah. So, FM patut panggil satu seminar ke... Hmm. ...satu brainstorming hmm. session ke... ...jemput hmm. uh, semua ex-players... Hmm. Eskoccus yang ada yang ada tu untuk brainstorm. Hmm. Apa patut kita buat? Sejak Dato, hmm. dulu tahun 99 dah ada. Ah, tapi on, paper, on paper tidak pernah tapi... di di di, ah. di uh, diisytiharkan. Ah. Saya rasa kena buat satu uh, atas kertas ah. secara bertulis dan kemudian diwarwankan pada ah. seluruh negara Problem. dalam uh, laman web uh, FM misalnya. Saya, ya, saya ya. rasa itu saja okay. langkah supaya ada, perlu, ada ya. usaha yang konkret hmm. dapat dilihat itu sahaja. Okey, um, panas. <laughs> Terima kasih, Rizal, Terima kasih, Datuk. Uh, Insyaallah kita perlukan lagi uh, ramai individu-individu uh, yang bukan kita sengaja nak mengkritik ataupun dalam yeah. tangan tetapi perlu sebab semua sayang bola sepak negara uh. kita dan melantar uh. itu kita perlu berbincang yeah. ke arah itu. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Okey kita mm, saksikan satu berkisah sekarang ini. Aha, Dan sekembali nanti banyak lagi hmm. menarik nanti anda kita ada persembahan istimewa yang tak pernah anda saksikan semuanya ada banyak lagi yeah. dalam Selamat Pagi Malaysia.